Pada itu, Tun Dr. Mahathir berkata beliau berpuas hati dengan peranan yang dimainkan fasilitator Malaysia Tan Sri Abdul Rahim Nor dalam rundingan damai bagi menamatkan kitaran keganasan di selatan Thailand. Menurut Tun Dr. Mahathir, rundingan damai antara badan induk yang mewakili puak-puak di selatan Thailand iaitu Marapatani dan Kerajaan Thailand berjalan dengan baik. Namun jalan penyelesaiannya akan mengambil masa. Rundingan ini sedang berjalan dengan baik dan kita bukanlah satu perkara yang boleh dilakukan dalam sekelip mata. Kita akan mengambil masa kerana mereka yang berselisih faham di selatan Thailand ini terbagi kepada banyak puak dan kita perlu kontak semua puak ini supaya mereka akan dapat memberi pendapat mereka, menjaga kepentingan mereka. Di masa yang sama, akhirnya mereka mungkin akan bersetuju supaya keganasan boleh ditamatkan dan mereka akan dapat layanan yang baik di negara Thailand. Tun Dr. Mahathir bercakap kepada media selepas menerima ijazah Doktor Kehormat Kepimpinan Sosial, Perniagaan dan Politik daripada Universiti Rangsit di Bangkok. Beliau memaklumkan baru beberapa kali berjumpa dengan Tan Sri Abdul Rahim bagi mendapatkan perkembangan lanjut mengenai proses damai selatan Thailand. Tan Sri Abdul Rahim yang juga bekas Ketua Polis Negara dilantik sebagai fasilitator rundingan damai selatan Thailand pada 25 Ogos lalu menggantikan Datuk Sri Ahmad Zamzam Amin Hashim.